Choca. Vale. Ya estoy loca, tampoco me siga. La chuca no tiga viru. No lo coma lima. La chuca no tiga guita. Satu coma dua. Tambah la chuca no nam. Tiga kilo, gua tinggal lima. Nol koma lima tambah sotong B. Delapan koma empat. 8,3 mosto 3 AP sama mosto kita kerapu 05 4,4
Kembalikanlah hati padamu. Gunting 05, 3 kilo. Gunting 03, 3,5. Lagi baru. Ini tetap dikali sampai itu. Gunting 03B 2,9. Ya. BBH 05 1,6.